Pergi lah main. Pergi lah main dekat playground. Ha? Nak cotton candy? Alah. Okey, sekejap, sekejap. Kita main dulu. Kita main dulu. Jom. Pergi main dulu. Naturally, okay. Di mana terdapat banyak binatang-binatang pet yang comel-comel, contohnya kucing, ikan, rabbit, hamster dan sebagainya. Kita tahu pekerja boleh? Bu, bagi tahu pekerja nak tolong pegang repit boleh? Macam tu. Kan lah.